Selamat berjumpa lagi. Hari ini kita akan sambung pelajaran kita dalam buku Activity Matematik muka surat 87. Oke, muka surat 87. Baiklah, kita akan mulakan. Di sini ialah latihan latih diri. Oke, untuk latih diri dalam pelajaran kita ini, kita akan ulang kaji semua operasi yang kita sudah belajar, yaitu operasi tambah, operasi tolak, operasi darab, dan operasi bahagi. Oke, kita akan gunakan empat operasi ini untuk menjawab soalan yang di atas ini. Kemudian jawaban-jawaban yang ada di sini nanti kita akan letak di laluan umang-umang ini. Umang-umang ini akan pergi ke cengkerang siput yang ini ataupun dia akan pergi ke cengkerang siput yang ini. Oke, kita akan tolong dia untuk buat laluan. Baiklah, kita akan mulakan dengan soalan yang pertama. Oke. Soalan pertama, 123 tambah 60. Oke, dia ditulis dalam bentuk lazim 123 tambah 60. Baiklah, kita akan mulai mengira daripada nilai sa di sini. 3 tambah sifar. Oke, dapat 3. 2 tambah 6. Boleh kira guna jari ataupun guna garis-garis macam itu. Jadi dapat 8. Kemudian 1. Tidak ada nilai yang mau ditambah di sini, maka kita jawab 1. Oke, baiklah, kita tengok 183. Oke, sekarang kita tengok umang-umang ini di mana dia akan bergerak. Dia akan ke sini, nilai 183. Oke, tengok soalan yang seterusnya di sini. Tulis dalam ruangan ini dalam bentuk lazim. Kita mengira dalam bentuk lazim. Kita ambil nomor yang pertama dulu, 340. Kemudian kita ambil nomor yang kedua, 27. Tulis mengikut nilai tempat. 7 di sini dalam nilai tempat sa. Kemudian 2 di sini dalam nilai tempat puluh. Kita letakkan operasi tolak. Baiklah, kita akan menolak sifar tolak 7. Tidak boleh kan? Sifar tolak 7 tidak boleh. Jadi kita akan ambil dari sini nilai 4 ini, 40 nih. Kita ambil satu nilai. Jadi 4 diambil 1, tinggal 3. Jadi di sini dia akan jadi 10. Oke. Nah, sekarang baru kita boleh tolak. 10 tolak 7. Boleh kira guna jari 10 buang 7. Dapat baginya 3. Oke. Nah, sekarang di ruangan ini nilai puluh. 3 tolak 2. 3 tolak 2 dapat 1. Oke, kemudian di sini ratus, ruangan ratus ini tidak ada nilai yang hendak ditolak. Jadi kita ambil saja nilai ini semula. Lihat semula di mana sudah kedudukan umang-umang itu. Tadi dia sudah pergi di 183. Jadi dia seterusnya yaitu ikut anak panah. Tadi kita sudah jawab sini, kemudian anak panah yang seterusnya ini ketiga. Ini soalan 5 darab 8. Oke, 5 darab 8 kita akan mendarab. Tulis dalam bentuk lazim 5 darab 8. Oke, 5 darab 8 kita akan
rujuk sifir. Kalau dapat hafal sifir, terus jawab 5 darab 8. Cuma perlu semak dengan rujuk sifir. Sekiranya tidak ingat, kita boleh rujuk sifir. Kita akan cari di mana sifir kita. Sifir 8. Oke, cikgu ada sediakan sifir di sini untuk rujukan. Oke, ini kita punya sifir, kita bagi dia besar. Oke, sifir 8. 5 darab 8. Kita tengok di sini. 5 darab 8. Oke, jadi kita akan jumpa dia di mana? 5 darab 8. Oke, kita sudah jumpa di sini 5 darab 8. Jadi tulis nilai dalam kotak sini. 5 darab 8 40. Oke. Jadi kita tengok di mana sudah pergerakan kita punya umang-umang tadi itu. 5 darab 8 tadi 40. Mana dia bergerak? Oke, tadi dia sudah berada di sini. Jadi dia akan bergerak ke 40. Oke, di sini. Dan seterusnya kita jawab lagi soalan. Apalagi soalan yang ada di sini. Oke, baiklah, kita sambung lagi soalan seterusnya. Oke, anak panah ke sini. 7 darab 10. 7 darab 10. Jadi kita akan rujuk sifir. Kalau boleh ingat sifir, terus jawab. Tulis dulu dalam bentuk lazim. Oke, salin semula soalan ini di sini ruangan mengira. 7 darab 10. Oke, 7 darab 10. Kita letak garis. Kemudian kita rujuk sifir. 7 darab 10. Kita tengok sifir 10. Dimana kita punya sifir 10? Ada di sini. Oke, kita lihat dulu. Dia bagi besar. Oke, sifir 10. 7 darab 10. Sifir 10. Kita tengok 7. Di mana 7? Oke, tengok sifir 10, 7. 7. Oke, jumpa sudah di sini. 7 darab 10. Jadi, tulis jawaban di ruangan yang disediakan di sini. Berapa? Oke, jadi cikgu harap boleh jawab ya sini. Oke, lepas jawab ini, terus cari laluan bagaimana umang-umang ini. Oke, baiklah, kita pergi ke soalan seterusnya, yaitu 20 bahagi 4. Tulis dalam bentuk lazim. Di sini kita tulis ya, ini ruangan yang untuk menulis pengiraan. Oke, bahagi ditulis, masih ingat ya, bahagi ditulis seperti ini. Jadi nomor yang pertama letak di ruangan dalam bumbung ini. Nomor yang di kedua ini letak di luar sini. Oke, bahagi kita kena rujuk sifir juga. Oke, ingat macam mana pelajaran yang lepas. Bahagi kita boleh rujuk sifir. Sifir apa? Sifir 4. Oke, cikgu sudah sediakan sifir di sini. Sifir 4. Kita tengok jawab ini, nilai ini 20 ini. Di mana dia berada? 4 darab berapa di sini? 20. Jadi dari sini 4 darab berapa dapat nilai 20. Mana ada 20? Oke, tengok sini. Ini dia 20. Jadi apa yang perlu kita ambil di sini? 5 darab 4. Jadi maksud dia letak 5 di atas ini. Seperti ini 5. Oke, 5 darab 4. Tadi kita dapat berapa? 20. Oke. Jadi dalam bahagi ini ada operasi tolak juga. Oke, sifar, tolak sifar.
Sifar 2 tolak 2, sifar tidak ada, sudah baki. Jadi 5 sebagai jawaban. Jadi kamu akan cari laluan untuk umang-umang tadi meneruskan perjalanan dia. Oke, baiklah, kita balik semula ke soalan yang seterusnya. Ikut anak panah ini ke sini. Oke, beza nomor. Oke, beza nomor 195 dengan 304. Beza nomor, maksud beza nomor ialah tolak. Tapi kita kena susun nilai ini. Ambil nilai yang besar letak di bahagian atas, kemudian nilai yang kecil letak di bahagian bawah. Oke, kita akan guna operasi tolak. Oke, kita tulis sekarang 300. Oke, makasih. Tulis balik dulu. 304, nilai yang besarnya 304 tolak 195. Oke, kita tulis dari 5 untuk sa, 90 dan 1 untuk ratus. Oke, sekarang kita tolak. Oke, macam mana mau menolak? Tengok nilai dia. 4 tolak 5 tidak boleh, kena ambil dari sini. Oleh karena yang nilai di sini ialah sifar, kita kena ambil dari sini 3. Oke, 3 diambil 1, tinggal 2. Jadi yang nilai di sini dia akan jadi 10. Oke, belum sampai lagi menolak di sini, kita ambil lagi nilai 10 ini, tinggal 9. Oke, kita tulis dia baik-baik. Tinggal 9 tadi. Jadi yang di sini kita dapat 1 dari sini, dia jadi 14. Oke, sekarang boleh tolak sudah. 14 tolak 5, kira guna garis-garis, maka kamu akan dapat nilai di sini 9. Oke, tadi 9 tolak 9 berapa di sini? Oke, kemudian sini lagi 2 tolak 1 berapa? Jadi pastikan lengkapkan ruangan jawaban ini dan tambah laluan umang-umang tadi. Oke, harap boleh paham. Dan seterusnya soalan yang terakhir ke bawah ini. Baca dulu. Ada 8 buah kotak. Setiap kotak ada 9 biji coklat. Oke, jumlah coklat ialah berapa biji? Oke, kita baca sekali lagi. Ada 8 buah kotak. Setiap kotak ada 9 biji coklat. Jumlah coklat ialah berapa biji? Oke, 8 buah kotak, setiap kotak ada 9 biji coklat. Berapa jumlah semua? Operasi apa ini? Oke, dia melibatkan, bila mau cari jumlah, dia melibatkan darab. Oke, darab yaitu 8 buah kotak darab 9 biji coklat. Jadi akan dapat jumlah ke semua bilangan coklat. Oke, kita akan tulis di sini 8 darab 9. Oke, maka kita akan dapat jumlah ke semua bilangan coklat tadi. Oke, 8 darab 9. Macam mana kita mau cari jawaban? 8 darab 9. Kalau hafal sifir boleh jawab terus dan rujuk sifir untuk semakan. Kalau tidak hafal, kita rujuk sifir kita. Oke, di mana sifir kita tadi itu? Oke, di sini. Oke, kita bagi dia besar sedikit sifir 9. 8 darab 9, kita rujuk sifir 9. Oke.
Di mana kita jumpa sifir 9 itu di sini. Oke, 8 darab 9 mana kita jumpa? Kita cari sini. 8 darab 9. Oke, yang ini 8 darab 9. Maka kita akan dapat jawaban di sini. Oke, jadi kamu akan dapat sudah tentukan di mana laluan umang-umang tadi untuk cari cengkerang siput, adakah di sini ataupun di sini. Jadi jawab dia. Kita akan sambung ke yang ini. Jadi dalam muka surat ini kita akan buat uji minda. Dalam uji minda ini kita akan buat ulang kaji lagi operasi tambah, operasi tolak, operasi darab, dan operasi bahagi. Kita akan buat keempat operasi ini untuk menjawab semua soalan yang ada dalam ini. Baiklah, kita lihat apakah soalan-soalan yang ada dalam ini. Kita tengok satu persatu. Di tengah-tengah ini, di bulatan ini ada soalan 6 darab, ada nomor di sini, ada sama juga jawaban di ruangan yang di luar. Jawaban pada ruangan di luar ini. Jadi kita juga akan isikan jawaban pada beberapa ruang tertentu yang dikosongkan. Kita akan guna sifir 6, nanti kita akan rujuk sifir 6 untuk menjawab soalan ini. Baiklah, kita lihat lagi apa yang ada dalam soalan ini. Di sini dia mulai dari sini, ada pokok kayu di sini, soalan tambah. Kemudian soalan tolak lagi, dan ada huruf disediakan di sini. Huruf H. Ini huruf H. Kemudian di sini bahagi, dan ada huruf M di sini. Sini juga bahagi, ada huruf I. Ini bahagi, ada huruf U. Sini tambah dan ada huruf R. Sini tolak, ada huruf E. Sini juga tambah, ada huruf T. Jadi kita akan guna huruf-huruf ini nanti untuk mengisi kotak-kotak yang ada di bawah ini. Kita akan isi dalam ini. Dalam ini ialah maksud simpulan bahasa. Kita akan cari maksud simpulan bahasa. Dan di sini juga ada soalan yang perlu dijawab. Di ruangan ini juga ada soalan, ada juga soalan di ruangan ini. Jadi kita akan jawab satu per satu. Baiklah. Sebelum kita mulai menjawab, kita sediakan dulu sifir untuk rujukan. Bagi yang hafal sifir, boleh jawab terus ruangan tengah-tengah itu. Ruangan tengah ini boleh jawab terus. Dan kamu kena rujuk juga, semak sifir untuk memastikan jawaban betul. Sekarang kita buat merujuk terus sifir 6. Kita cek. Baiklah, kita akan mulakan dari bahagian tengah ini, yaitu 6, sifir 6. Di sini ada disediakan rujukan sifir 6. Jadi, sesiapa yang dapat hafal sifir, terus jawab saja bahagian ini. Yang kurang hafal, kita rujuk sifir 6 ini untuk menjawab soalan. Kita mulakan dengan tengah 6 darab 2. Jadi jawaban itu nanti kita kena letak di sini. Kemudian kita cari lagi di sini. Kita jawab lagi di sini. Jawab di sini, jawab di sini, jawab di sini, jawab di sini, dan akhir sekali kita akan jawab bahagian 2 ini.
Oke, mari kita mulakan dengan sifir 6 darab 2 tadi. Oke, 6 darab 2 kita rujuk pada sifir 6 darab 2 ataupun 2 darab 6 ada di sini, yaitu 12. Oke, jadi kita jawab di sini 12. Oke. Begitulah seterusnya. Di sini 6 darab berapa? Dapat 36. Kita cari lagi dalam sifir itu. 6 darab berapa? 36. Kita cari di mana 36. Oke, ini 36. Jadi di sini 6 darab 6. Oke, jadi kita tulis ini 6. Oke, jadi cikgu harap soalan seterusnya sila jawab dan rujuk sifir 6. Kita pergi kepada soalan yang lain, yaitu soalan di sini. Oke. 720 sama dengan 680 tambah berapa nomor di sini? Oke, jadi kita tulis dia dalam bentuk lazim. Kita ambil ruang sini untuk mengira. 720. Ini ialah hasil dia. Oke. Jadi di sini kita tulis 680 ditambah berapa di sini. Oke, kita tambah nilai di sini, dapat hasil ini. Jadi nanti jawaban dia itu tulis di ruangan yang ini. Oke, begitu juga pada soalan di bawah ini, 720 sama dengan 900 tolak berapa. Oke, jadi di sini 900 tolak apa nilai yang akan ditolak di sini? Maka jawaban yang diberi ialah 720. Oke, kemudian nanti jawab soalan di ruangan yang itu. Oke, seterusnya untuk soalan seterusnya yang ini. 413 tolak berapa nilai dua nombor nilai di sini ini? Dapat hasil 356. Oke, jadi bila dapat jawaban nanti perlu ditulis. Oke, H ini perlu ditulis pada ruangan ini. Oke, di sini sudah ada H. Jawabannya 57. Jadi di sini ini 57. Nanti kira saja. Dan seterusnya soalan untuk M, mewakili huruf M. 42 bahagi 6. Bahagi ditulis dalam bentuk lazim. Kita akan tulis bumbung. Oke, macam yang sudah dipelajari. Tulis bumbung macam ni. 42 letak di dalam bumbung, 6 di luar bumbung. Oke, 42 bahagi 6. Jadi nanti berapa hasil dia dapat di sini. Jadi ini boleh rujuk sifir 6. Oke, ada di sini. Jadi rujuk saja dapat hasil, tulis sini. Dan nanti huruf M itu ditulis pada bahagian jawaban di bawah tuh. Oke, nanti letak di sini mana-mana jawaban yang sesuai. Oke, kita pergi kepada soalan seterusnya. Untuk mewakili I, 90 bahagi 10. Sama juga macam soalan yang ini. Perlu tulis dalam bentuk lazim. Pengiraan dalam bentuk lazim. Oke, dikira begini. 90 letak di dalam dan 10 di sini luar. Oke, dan rujuk sifir 10 untuk dapatkan jawaban ini. Oke, seterusnya untuk U di sini U 8 bahagi 8. Oke.
Untuk bahagi, tulis 8 bahagi 8. Oke, berapa dapat jawaban? Oke. Dan seterusnya untuk R, tambah saja. Oke, dan nilai tempat sah berapa? Sini puluh dan ratus, dapat hasil di sini. Dan R itu nanti ditulis pada wakil jawaban itu. Begitu juga dengan E. Untuk E, tolak 607 tolak 48. Oke, tolak satu persatu, dapat hasil nanti barulah ditulis pada pilihan jawaban di bawah nih. Oke, di sini. Dan untuk wakil T, soalannya 268 tambah berapa? Dapat hasil 334. Oke, jadi carikan jawaban, kemudian huruf T nanti tulis di sini. Dan seterusnya, yang ini 1 ekor kuda ada 4 kaki. 9 ekor kuda ada berapa kaki? Oke. Jadi bila soalan macam ini dia melibatkan operasi darab. Oke. Melibatkan operasi darab. Jadi tulis dalam bentuk lazim sahaja di sini. 9 darab 4. Oke, yang ini kalau hafal sifir boleh jawab terus, kalau tidak boleh rujuk sifir 4 atau sifir 9. Dan soalan yang terakhir di sini, 40 ekor ikan diisikan sama banyak ke dalam 1, 2, 3, 4, 5 buah balang. Oke, setiap balang ada berapa ekor ikan? Oke, diisikan sama banyak maksudnya bahagi. Oke, jadi perlulah dikira bahagi. Jadi kamu akan kira dia bahagi macam biasa dalam bentuk lazim. 40 bahagi berapa? 5 balang. Oke, jadi boleh rujuk sifir 5 untuk dapatkan jawaban dan tulis di sini. Oke, jadi cikgu harap semua boleh coba jawab, dan bila sudah selesai hantar pada guru matematik.